Bismillahirrahmanirrahim. Biografi ringkas Imam Nawawi. Beliau adalah Yahya bin Sharaf bin Hasan bin Husain An-Nawawi Ad-Dimsyaqi Abu Zakaria. Beliau dilahirkan pada bulan Muharram tahun 631 Hijriah di Nawa, sebuah kampung di daerah Dimsyaq, Damaskus, yang sekarang merupakan ibu kota Suriah. Beliau dididik oleh ayah beliau yang terkenal dengan kesalehan dan ketakwaan. Beliau mulai belajar di Katatib, tempat belajar baca tulis untuk anak-anak, dan hafal Al-Quran sebelum menginjak usia baligh. Ketika berumur 10 tahun, Syekh Yasin bin Yusuf Az-Zarkashi melihatnya dipaksa bermain oleh teman-teman sebayanya. Namun ia menghindar, menolak dan menangis karena paksaan tersebut. Syekh ini berkata bahawa anak ini diharapkan akan menjadi orang paling pintar dan paling zuhud pada masanya dan bisa memberikan manfaat yang besar kepada umat Islam. Perhatian ayah dan guru beliau pun menjadi semakin besar. An-Nawawi tinggal di Nawa hingga berusia 18 tahun. Kemudian pada tahun 649 Hijriah, ia memulai rihlah thalabul ilminya ke Dimsyaq dengan menghadiri halaqah-halaqah ilmiah yang diadakan oleh para ulama kota tersebut. Ia tinggal di Madrasah Ar-Rahawiyah di dekat Jami' Al-Umawi. Jadilah thalabul ilmi sebagai kesibukannya yang utama. Disebutkan bahawa ia menghadiri 12 halaqah dalam sehari. Ia rajin sekali dan menghafal banyak hal. Ia pun mengungguli teman-temannya yang lain. Ia berkata, "Dan aku menulis segala yang berhubungan dengannya, baik penjelasan kalimat yang sulit maupun pemberian harakat pada kata-kata. Dan Allah telah memberikan barakah dalam waktuku." Syazaratul Zahab. Di antara syekh beliau, Abdul Baqa An-Nablusi, Abdul Aziz bin Muhammad Al-Ausi, Abu Ishaq Al-Muradi, Abul Faraj Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, Ishaq bin Ahmad Al-Maghribi, dan Ibnul Firqah. Di antara murid beliau, Ibnu Attar Asy-Syafi'i, Abu Al-Hajjaj Al-Mizzi, Ibnu Naqib Asy-Syafi'i, Abul Abbas Al-Ishbili, dan Ibnu Abdil Hadi. Pada tahun 651 Hijriah, ia menunaikan ibadah haji bersama ayahnya. Kemudian ia pergi ke Madinah dan menetap di sana selama 1,5 bulan, lalu kembali ke Dimsyaq. Pada tahun 665 Hijriah, ia mengajar di Darul Hadis Asy-Syarafiyah Dimsyaq dan menolak untuk mengambil gaji. Beliau digelari Muhyiddin, yang menghidupkan agama, dan membenci gelar ini karena tawaduk beliau. Di samping itu, agama Islam adalah agama yang hidup dan kokoh, tidak memerlukan orang yang menghidupkannya sehingga menjadi hujjah atas orang-orang yang meremehkannya atau meninggalkannya. Diuraikan bahawa beliau berkata, "Aku tidak akan memaafkan orang yang menggelariku Muhyiddin." Imam An-Nawawi adalah seorang yang zuhud, wara' dan bertakwa. Beliau sederhana, qanaah dan berwibawa. Beliau menggunakan banyak waktu beliau dalam ketaatan. Sering tidak tidur malam untuk ibadah atau menulis. Beliau juga menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, termasuk kepada para penguasa dengan cara yang telah digariskan Islam. Beliau menulis surat berisi nasihat untuk pemerintah dengan bahasa yang halus sekali. Suatu ketika, beliau dipanggil oleh Raja Al-Zahir Bebris untuk menandatangani sebuah fatwa. Datanglah beliau yang bertubuh kurus dan berpakaian sangat sederhana. Raja pun meremehkannya dan berkata, "Dan datangilah fatwa ini." Beliau membaca dan menolak untuk membubuhkan tanda tangan. Raja marah dan berkata, "Kenapa?" Beliau menjawab,
karena berisi kezaliman yang nyata. Raja semakin marah dan berkata, "Pecat ia dari semua jabatannya." Para pembantu raja berkata, "Ia tidak punya jabatan sama sekali." Raja ingin membunuhnya, tapi Allah menghalanginya. Raja ditanya, "Kenapa tidak engkau bunuh dia, padahal sudah bersikap demikian kepada Tuhan?" Raja pun menjawab, "Demi Allah, aku sangat segan padanya." Imam Nawawi meninggalkan banyak sekali karya ilmiah yang terkenal. Jumlahnya sekitar 40 kitab. Di antaranya 1. Dalam bidang hadis, Arba'in Riyadhus Shalihin, Al-Minhaj, Syarah Sahih Muslim, At-Taqrib wa Taysir fil Ma'rifat Sunan Al-Bashir An-Nadhir. 2. Dalam bidang fikih, Minhajut Talibin, Raudatul Talibin, Al-Majmu'. Dalam bidang bahasa, Tahdhibul Asma' wal Lughah. Dalam bidang akhlak, At-Tibyan fil Adab, Ahmalatil Quran, Bustanul Arifin, dan Al-Adhkar. Kitab-kitab ini dikenal secara luas, termasuk oleh orang awam, dan memberikan manfaat yang besar sekali untuk umat. Ini semua tidak lain karena taufik dari Allah Ta'ala, kemudian keikhlasan dan kesungguhan beliau dalam berjuang. Secara umum, beliau termasuk salafi dan berpegang teguh pada manhaj ahlul hadis, tidak terjerumus dalam filsafat, dan berusaha meneladani generasi awal umat dan menulis bantahan untuk ahli bid'ah yang menyelisihi mereka. Namun beliau tidak maksum, terlepas dari kesalahan, dan jatuh dalam kesalahan yang banyak terjadi pada ulama-ulama di zaman beliau, yaitu kesalahan dalam masalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau kadang mentakwil dan kadang-kadang tafwid. Orang yang memperhatikan kitab-kitab beliau akan mendapatkan bahawa beliau bukanlah muhaqqiq dalam bab ini, tidak seperti dalam cabang ilmu yang lain. Dalam bab ini, beliau banyak mendasarkan pendapat beliau pada nukilan-nukilan dari para ulama tanpa mengomentarinya.